Puerto Madryn. Mochi. Makanan Cina lah. Ya, dimsum. Wantan. Dumpling ayam. Apa dia ambil tu? Mam.
Assalamualaikum. Kek bakar mana kek? Kek bakar lah. Tu. Bagi apa? Sepuluh ya? Sepuluh ni tu. Lama tak main? Ada tak main ke? Kemarin pergi market kuliah tak ada, tak buka kan kemarin. Oh, pagi ya? Ha. Oh, tak buka. Hello. Ya, lama tak main. Ha, tu. Tu. Lepas kain lepas masuk YouTube kan. Ada gambar kami apa? Ada lah. Masuk lah tu. Masuk lah. Ha? Tak, tak ada. Buat pasal malam kata gitu. Ha? Lenggang. Rangkaian langit. Apa? Dia. Ha, lupa. Come on.
Bayar RM2,000 ni. Bayar RM2,000. Apa-apa pun. Dua-dua dah, nyok-nyok dah, pari dah. Cekak pun dah. Apa-apa pun. Apa-apa pun. Apa-apa pun. Apa-apa pun. Apa-apa pun. RM2,000 lah. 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 RM2,000. Satu apa putih? Ah, satu Amidia. Amidia. Lek apa ni? YouTube. Ah, YouTube ah. Dunia. Ya, bagus. Ha. 38 ringgit lah. Ha, ambil kilo kan, ambil kilo kan, ambil kilo kan. Macam-macam dah kan. Udang 25. Ha? Ada lu? Apa ni? Kilo 25. Dunia barang hitam macam-macam dah. Oh, dia. Ha. Doraemon lah. Doraemon ya. Ni ke helikopter ni. Aduh, dia hantar tonton ke tengok. Hantar tonton ke ini, yuk. Tuh. Ha? Kamharuan. Siang lah. Tinggal berapa tu? Oh, 20. Ni. Tinggal 20. Tak lain pulang ni. Tangan. YouTube. Subscribe. Bagi 28 dah kilo. Tak payah. Mana mau? 28 dah udang kilo, 28 dah kilo.